Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Dalam video kali ini saya akan explain soalan berkaitan dengan mutual inductance M daripada tutorial kita, iaitu tutorial 5 electromagnetic induction chapter, ya. Okey, kat sini kita terus daripada soalan. Apa yang kita ada kat sini adalah 500 turn solenoid. So saya tuliskan N dia. Okey, N sama dengan 500. Okey. Kemudian saya ada length of the solenoid 10 darab 10 kuasa negatif 2 meter. Semua dalam unit SI, ya. Area kita 10 darab 10 kuasa negatif 4. Negatif 2 darab 2. Dalam senti, negatif 2 darab 2 dapat negatif 4 meter square. Ini adalah N1 lah, N for solenoid. Okey, saya letak N solenoid dan N center. Sekejap lagi saya lukiskan macam mana keadaan solenoid dan center. A coil of 100 is wound at the center. Maksudnya pada solenoid kita lilitkan lagi solenoid lain pada coil yang sama. Okey, calculate the magnetic flux through the coil if the current of 2 ampere flows in the solenoid. Okey, so I solenoid sama dengan 2 ampere. Macam mana bentuk saya punya gambar ni? Katakan ini adalah core of my solenoid. Okay. Ini adalah solenoid yang mana dia punya turns adalah 500. Saya lukiskan sebagai contoh saja. Okay, this is my N solenoid, the turns in the solenoid. Tapi dekat tengah-tengah yang 100 tadi adalah kat sini. At the same core, at the same solenoid, saya letakkan satu lagi coil. So ini adalah melibatkan dua coil, iaitu melibatkan mutual induction process for the same coaxial, dia panggil coaxial, coaxial solenoid, pada satu core solenoid yang sama. Okey, so kita nak cari sekarang magnetic flux through the coil. Kita nak sekarang V pada coil adalah berapa. Okay, so saya pilih dulu formula. Saya ada formula, so saya nak gunakan saya nak gunakan M dululah. Sebab saya ada number of turn dan sebagainya. Saya gunakan formula mutual inductance dulu. Ini untuk nombor 1, ya. M12 atau MSC, iaitu sama dengan M CS, SC atau CS ni maksudnya coil solenoid coil, sama dengan sama dengan mu naught, okay, and SNC A over L. Apakah formula yang saya gunakan? Formula saya gunakan adalah mutual inductance of a solenoid.
Okay. So, saya ada 4 pi darab 10 kuasa negatif 7. Okay. NS adalah 500. NC adalah 100. Area for both solenoid adalah sama because they are being wounded on the same coil. Bahagi length of the solenoid iaitu 10. Okey, kita masuk calculator sekejap. Saya tengok apakah jawapannya. 4 darab 10 kuasa negatif 7 darab pi darab 500 darab 100 darab 10 darab 10 kuasa negatif 4 bahagi 10 darab 10 kuasa negatif 2. Jawapan saya 6.28. Ini baru mutual inductance 6.28 darab 10 kuasa negatif 4 Henry. Soalannya magnetic flux phi tu saya nak magnetic flux. Okay. So, apa saya buat? Saya keluarkan pula formula yang kaitkan phi dengan M. So, saya boleh keluarkan formula yang berkaitan dengan magnetic flux linkage. Okay, formula saya M 12 atau MSC, okay, sama dengan N coil phi coil bahagi IS. Okay. Kenapa saya pilih? Kalau awak perasan yang ini formula, kalau ini 1, 2, ini N1, phi1, ni I2 So, dia benda yang sama lah. Ya, kat sini kalau kat atas ni N coil, phi coil, kat bawah mesti I by the solenoid. Dan kita dapati apakah nilai yang dia bagi? Dia bagi I solenoid. So, saya menggunakan formula ni lah. Instead of formula N solenoid darab phi solenoid bagi I coil. Saya tak tahu I coil, saya tahu I solenoid. So, this is the right formula. So, sama dengan Okay, sebelum tu saya sekarang nak dapatkan phi, so saya jadikan phi sebagai perkara rumus lah. So, phi atau magnetic flux by the coil sama dengan MSC I for the solenoid bahagi N for coil. So, saya dapat 6.28 darab 10 kuasa negatif 4. Okay, kejap saya ke bawahkan sikit. Darab dengan I solenoid adalah 2 bahagi N for coil adalah 100. Be very careful in substituting the value. Tengok inilah N coil yang saya masukkan 100, I solenoid 2 dan saya nak cari magnetic flux. Okay, in the coil. Soalan dia magnetic flux through the coil. Okay, so saya masukkan dalam saya punya calculator. 6.28 darab 10 kuasa negatif 4 darab 2 bahagi
100. Jawapan saya 1.256 atau 26 darab 10 kuasa -5. Awak boleh tengok jawapan akhir samalah dengan jawapan kita ni. Okey, ini adalah, saya kecilkan sedikit. Ini adalah soalan A1. Seterusnya, mutual inductance of coil and solenoid. Yang ini saya dah buat tadi dah. So, sepatutnya yang ini adalah soalan yang kedua lah kot dekatnya. Sebab saya dah buat tadi. So, saya tak perlulah buat balik semula. M solenoid coil sama dengan 6.28 darab 10 kuasa -4 Henry. Okey, so itu sahaja. Itu sahaja untuk soalan nombor 6 ini. So, insya-Allah saya akan post berkenaan dengan mutual inductance. So, awak selesaikan dulu soalan tutorial ini dan beberapa tutorial yang lain yang berkaitan. Saya tunjukkan sekejap soalan tutorial kita. Kalau boleh nampak kat sini, saya dah buat 6A ni. 6B kita dah selesaikan sebab dia adalah self inductance. Nombor 7, nombor 8 dan nombor 10. Jika saya tak sempat buat videonya, awak tolong selesaikan untuk kita bincangkan minggu depan. So itu sahaja. Terima kasih. Assalamualaikum.